Ujibu da'watad da'i idza da'ani. Kata Allah, aku akan memperkenankan doa setiap hamba yang berdoa. Disabit dengan perbincangan. Dan Allah Ta'ala meletakkan syarat doa diperkenankan pada ayat. Ada 2 syarat. Apa syarat yang diletak oleh Allah Ta'ala? Berdoa, mintalah kepada aku lebih-lebih dalam bulan Ramadan. Sebab bulan Ramadan bulan di mana doa dimustajabkan Allah. Tetapi dengan syarat kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama, falyastajibu li. Yang pertama, tolong perkenankan perintahku. Itu syarat. Nak minta pada aku, syarat perkenankan aku dulu. Macam mana mungkin minta pada Allah tetapi tinggalkan perintahnya? Di dalam ayat itu Allah Ta'ala beritahu kepada kita, kalau kamu nak minta kepada aku 2 syarat. Habis syarat itu walaupun dalam bulan Ramadan. Kita faham tadi kan, bulan Ramadan bulan di mana doa mudah diperkenankan, tetapi syaratnya tetap tertakluk. Apa syarat yang pertama? Kata Allah sebut 186 surah Al-Baqarah juzuk 2 tadi, kata Allah Ta'ala, falyastajibu li. Yang pertama, kalau kamu nak minta sesuatu daripada aku, tolong perkenankan aku. Maksud memperkenankan aku, memperkenankan syariatku. Yang aku suruh buat, yang aku kata jangan, tinggal. Jadi kalau nak minta apa pun dari Tuhan, semak kita dulu. Dah sembahyang dulu. Yang Tuhan suruh dah buat ke belum? Yang Tuhan kata jangan, dah tinggal ke belum? Kalau belum dilaksanakan, jangan doa. Malu tuan-tuan. Sebab apa? Tuhan dah beritahu, aku tak layak. Yang kedua, wal yu'minu bi. Yang kedua, beriman sungguh-sungguh pada aku. Ada 2 syarat. Kalau kita nak minta pada Allah, syarat pertama, perkenankan syariatnya. Yang kedua, beriman benar-benar pada Tuhan. Masih beriman, yakin tidak ada yang boleh menolong, tidak ada yang mampu memberi, tidak ada yang mampu mengurniakan, melainkan hanya Allah. Itu maksud iman. Yang mana jangan di waktu yang sama minta pada Allah, bergantung juga pada yang lain. Jangan di waktu yang sama mohon kepada Allah, tetapi masih mengharap pada yang lain. Mesti mutlak pada aku. Syarat. Maka kalau dengan 2 syarat tadi kita berdoa, maka mustajab doa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kita dah hidup di tuan-tuan, kalau kita dah banyak berdoa, tak makul-makul lagi, cemak berdoa. Yang pertama, kita dengan syariat Allah macam mana? Dah buat ke belum? Yang kedua, iman kita pada Allah bagaimana? Pergantungan kita pada Allah bagaimana? Mutlak atau belum? Ramai juga di kalangan kita tak mintanya pada Allah, bergantungnya pada yang lain. Mulut cakap minta pada Allah, tapi hati mengharap pada yang lain. Ini Allah tak dengar. Itu disebut jadi pada ayat apa ini 2 syarat. Yang ketiga, yang keempat, sasaran Ramadan. Sasaran Ramadan yang keempat yang kita harapkan pada tahun ini itu minana, kita dibebaskan dari neraka. Seperti disebut dalam hadis yang sahih, kata Nabi SAW, pada setiap hari-hari di dalam bulan Ramadan, maka ada sekumpulan umat yang Allah haramkan daripada neraka. 30 hari, 30 grup haram masuk neraka. Dan kita mengharap mudah-mudahan kita termasuk dalam kumpulan ini. Setiap hari ada pembebasan dari neraka. Dan ini kita harapkan di dalam bulan Ramadan, sasaran kita yang kelima daripada Ramadan, Lailatul Qadar. Sebagaimana maklum di kongsi tadi, InsyaAllah kita akan ikut pada 10 malam yang terakhir. Walaupun menurut para ulama, kemungkinan berlakunya malam Al-Qadar sejak daripada malam pertama Ramadan sampai kepada penghujung Ramadan, lebih diberati pada 10 malam yang terakhir, lebih diberati pada malam-malam yang ganjil. Tetapi pencarian Lailatul Qadar bermula sejak daripada awal Ramadan. Ini sasaran. Ini kan. Apa kelebihan Lailatul Qadar? Allah sebut surah Al-Qadar ayat yang ketiga, Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Kamu mendapat ibadat pada malam Al-Qadar lebih baik daripada kamu beribadat selama 1000 bulan. Disabit dalam Asbabun Nuzul. Terlihat dalam Quran, dalam tafsir kenapa ayat diturunkan. Kepada Nabi SAW, kata Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, hadis sahih riwayat dari At-Tirmidzi, tidak lihat dalam tafsir. Ayat ini diturunkan kepada Nabi SAW sebagai suatu hadiah kepada Nabi SAW dan umatnya bersempena satu peristiwa. Kata Ibnu Abbas, suatu hari malaikat Jibril telah menceritakan kepada Nabi SAW
perihal seorang lelaki daripada kalangan Bani Israel yang beribadat malam dan berjihad pada siang hari selama 1000 bulan. Diceritakan, ya Muhammad, kamu tahu tak kisah umat terdahulu? Ada seorang lelaki ni kata Jibril, ibadat malamnya 1000 bulan, ibadat siangnya 1000 bulan. Solid 84 tahun hampir. Bila mendengar sahaja cerita daripada Jibril alaihissalam, Nabi SAW mengeluh. Kenapa Nabi mengeluh? Sebab Nabi tahu yang umat Nabi tidak akan mendapat peluang beribadat selama itu. Ya, pemuda Bani Israel ini dia beribadat solid 84 tahun. Umur dia mungkin lebih 100 tahun. Ya, mana kalau dia akil balik umur 15 tahun, dia beribadat solid 84 tahun, umurnya hampir 100 tahun. Bila Jibril alaihissalam menceritakan peristiwa itu kepada Nabi SAW, Nabi SAW, Masya Allah, Nabi mengeluh. Kenapa Nabi mengeluh? Sebab Nabi memikirkan tentang usia umatnya yang tidak sepanjang itu. Ya, umur kita tidak panjang banyak. Ya, lalu sampai dalam hadis Al-Baihaqi kata Nabi SAW, Inna a'mara ummati baina sittina ila sab'in wa aqallu man yatajawazu dzalik. Kata Nabi, aku nak beritahu kepada kamu, sesungguhnya umur umatku yang telah diperuntukkan oleh Allah adalah antara 60 ke 70 tahun. Wa aqallu man yatajawazu dzalik, amat sedikit di kalangan umatku kata Nabi yang boleh hidup lebih daripada 70 tahun. Kita dah tahu dah indikatornya, tanda arah saja. Nabi tolong beritahu kat kita supaya kita buat perancangan dunia akhirat. Ada orang kata, buat apa Nabi beritahu, dia diam sudah. Kita pun tak takut. Masuk matilah, bukan masalah itu. Masalah Nabi beritahu supaya kita buat persiapan hidup dunia dan